nanti ada persidangan Majlis Agama Islam Perak dan akan dibincangkan perkara-perkara tersebut, sebab dia kena dilihat secara menyeluruh, tak boleh ambil kes by kes. Sebab ini pun katanya adalah kes yang telah terlebih dahulu, kes Arkam, kes Rufaka. Saya bukan pakar batu, tapi kita akan bawa dalam majlis perunding dan juga dalam persidangan Majlis Agama Islam ini. Dia secara kebetulan Sultan Perak adalah pengurusi MKI, Majlis Kebangsaan Agama Islam. Saya dimaklumkan benda itu pun akan dibincang dalam MKI. Jadi kita akan semua kepada tuanku apa dapatan daripada Jaib lah. Next week, saya mengadap tuanku next week. Habis ni.